Okey, assalamualaikum. Salam sejahtera, selamat pagi. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, hari ini job kita akan buat swab bath cover. Lepas tu pasang dia punya water temp dan juga voltage meter dan juga tukar radiator hose . Okey, jom. Baik, ini sebelum dan sekejap lagi kita akan buat selepas pemasangan lah semua. Kita tengok macam mana dia punya keserian dia. Ha, seri dia naik. Alright, ni antara barang-barang dia lah. Valve cover kita swap, radiator hose dan juga meter. Okay, jom. Alright bang, untuk Defi water temp dan juga yang lain-lain ya, yang ada casing ni. So kalau nak senang, kita tebuk dulu lah lubang. Nanti kalau kita nak setting pun semua, tak payah cabut meter dah kan. So kita tebuk lubang. Nanti nak tekan tu pakai mata drill lah ataupun pen. Senang, senang kerja. Okay, cun. Kita buka valve cover. Okay, dah cuci sikit kan valve cover ni. Lepas tu kita dah pasang radiator hose dengan meter water temp smart. Kita tak pakai adapter, kita pakai ni T-joint wedding. Siapa nak boleh roger. So yang ni sensor water temp. Kita akan tarik masuk dalam sama ke meter. Jadi wire daripada sensor tu ada tembus sini. Lepas tu dia pergi kat meter, sambung sampai ke meter. Okay. Okay, jadi wiring kita dah buat tadi. Okay, wire selit atas tu, selit celah tu. Cun. Jadi lagi kita tengok lah dia punya macam mana meter ni. Okay. Okay bang, alhamdulillah kita dah siap pasang valve cover. Valve cover, swab valve cover. Lepas tu radiator hose dengan vacuum hose semualah, vacuum line, radiator hose, water temp sensor dan juga meter Defi Advance A1. Okey, ni meter dia. Jadi kita akan test. Okey. Okey, testing. Cun malam kalau lain ni, kalau lain okey bang, kita dah siap semua, dah install semua, ada install balik dia punya kotak angin. Naik berseri you kan, naik seri dia tu. Meracik. Jadi siapa yang nak swap valve cover, siap cat, nanti PN tepi . Boleh. Harga B40 ni. Bukan pakai tin lah, kita pakai spray angin. Okay.